2 biji Black Siri. Segempak-gempak Black Siri, ini dia G80 M3. I'm crazy, I'm beeping with motion. Time is a keyboard, our woman should show up. Cheating with G while we tone and sober. Enjoy with what surely would you look over. Run this city, I'm feeling like Yoshi. Phone little tea time that in yo-ya. Yo-ya the shine for yo, but yo-ya the shine should be show. Ada orang tak suka hidung besar macam ni. Ada orang suka hidung besar. Ada 10 orang, 2 orang tak suka hidung besar, 8 orang suka hidung besar. Siapa menang? Benda cantik. Jahat, gempak. Orang yang tak suka hidung besar bermaksud dia tak suka BM, itu je. Simple. Ini dia G20 LCI conversion ke G80 M3 body kit. 1-2-1. Awal je. Body kit ni 1-1. Plug and play sajalah. Oh. Yes, that's true. Kita tukar depan semua, kita tukar pakai lampu balik saja. Oh, lampu boleh pakai balik? Yang LCI punya lah. Tapi tukar lampu. Terjimat sikit kat situ. Lampu sekurang-kurang pun RM12,000. Lampu saja RM12,000. Ini dia BN punya trademark. Orang bagi trademark kan? Identity, betul? Identity dia. Hidung. Hidung dia makin kecil, makin lama makin besar. Maybe lagi 3 tahun besar macam ni hidung dia. Jangan. Siapa tahu. Ini dia BMW. Dia datang dengan ada carbon pack sikit-sikit. Oh. Salah satu side fender dia. The trim. That's good. Dia lebih keluar lagi dia punya ni. Macam kecap. Ada kepak ah. Dia keluar lagi, so nampak kembang sikit bodi dia. Belakang pula, jom. Okey. Tengok belakang dia. Bapak gemuk saya bentuk dia. Awal. Bagaimana G80 belakang tu macam ni ah. Dia. Dengan Azazel tip dia datang sekali sama macam G80. Lepas tu diffuser dia datang dengan trim diffuser ni carbon tau. Dry carbon. Ini package dia sekali lah. Dry carbon. Ha, kita ada banyak package untuk G20 ni, boleh kira. Kita ada banyak. Polar PSM. Owner humble lah. Emblem mesti pakai yang sama. Memang. Tapi emblem ni pun gempak juga. Dia bawah pada M3 je. M3? Ha, ni bawah dia. Bawah dia ada lagi 330, 320. Ada ni kategori segmen power juga. Bukan ni ke yang Escort Formula 1 yang kereta apa panggil tu? Kereta Escort tu. Dekat Lita, safety car tu. Oh. Mana mandai. So owner, ini dia owner dari Kalate, buat stok kereta Rayo, siap dah biji antara kita. Owner G20 pre SCI tu. Project last minute kita boleh buat kan? Mesti boleh kan? Bayar lebih lah. Tapi saya nak pesan dekat owner G20 pre SCI ni. Tak jentik. Itu saja saya nak cakap. Terima kasih. Selamat Raya.